keberangkatan tiba Her Majesty Queen Elizabeth II dan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, diiringi Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong dan His Royal Highness the Duke of Edinburgh. Announcing the arrival of Her Majesty Queen Elizabeth II and His Majesty the Yang di-Pertuan Agong, accompanied by Her Majesty the Yang Raja Permaisuri Agong and His Royal Highness the Duke of Edinburgh. Her Majesty Queen Elizabeth II dan Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong berkenan menerima tabik hormat diraja serta memeriksa barisan kawalan kehormatan Batalion Pertama Regiment Askar Melayu Diraja. Her Majesty Queen Elizabeth II and His Majesty the Yang di-Pertuan Agong have graciously consented to receive the royal salute and inspect the guard of honor from the 1st Battalion, the Royal Malay Regiment.
We got honour of first battalion, Royal Blue Regiment, ready for inspection, Your Majesty. Barisan keluar kawalan kehormatan dari Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja melalui oleh Major Minor Muhammad diiringi pancarakan pusat Regimen Askar Melayu Diraja di bawah pimpinan Kapten Norman Kamarudin. The marching out of the Guard of Honour from the 1st Battalion, the Royal Malay Regiment, led by Major Minor Muhammad, accompanied by the Central Band of the Royal Malay Regiment under the direction of Captain Norman Kamarudin.